7 pusat sokongan sosial setempat dilancarkan tangani isu-isu psikososial dalam masyarakat keluarga Malaysia. Assalamualaikum, salam sejahtera. Berita tengah malam bersama saya Muhammad Shah Musa. Tourism Malaysia melancarkan pakej cuti penjawat awam dan pesara kerajaan sebagai salah satu usaha meningkatkan pelancongan domestik di negara ini. Ia memberi fokus kepada produk-produk pelancongan seluruh negara sekaligus mampu menjana ekonomi. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Motek Datuk Sri Nancy Shukri menyatakan usaha tersebut merupakan kesinambungan pakej istimewa penjawat awam yang dilancarkan sebelum ini. Program itu telah mendapat kerjasama Kesatuan Pekerja-Pekerja Lembaga Penggalakan Pelancongan Malaysia, LPPM dan Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam, QPEX. Merujuk kepada pakej yang telah dibangunkan, ada 457 pakej yang melibatkan produk-produk pelancongan dari seluruh Malaysia dengan tawaran harga serendah RM120 seorang. Tempoh sah pakej pada hari pada yang ini adalah 30 Jun. Selain pakej penginapan, penjawat awam juga dapat menikmati tawaran diskaun bagi harga tiket sehingga 30%. Antara produk pelancongan yang tersenarai termasuk Putrajaya, ICT Shah Alam, Genting Highlands, Skybridge KLCC, Sky Mirror Kuala Selangor, Taman Negara Endau Rompin, Taman Negara Mulu, Royal Bloom, Kilim Jafaris Park, Danum Valley, Wakaf Cekyeh, Taman Tamadun Islam dan banyak lagi. Dato' Sri Nancy menyatakan perkara itu pada majlis pelancaran pakej cuti penjawat awam dan pesara kerajaan di Kota Baru. Pelancaran kali ini jangka dapat menarik seramai mungkin penjawat awam dan pesara kerajaan termasuk 1.2 juta ahli QPEX dan 700,000 pesara kerajaan untuk melancong di dalam negara. Kelantan antara negeri yang menerima agihan peruntukan tertinggi di bawah pelaksanaan projek infrastruktur negara bernilai RM2.33 bilion menerusi bajet 2022. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad, ia sejajar janji kerajaan untuk menyediakan peruntukan tinggi bagi enam negeri kurang membangun. Peruntukan tersebut membabitkan beberapa projek pembinaan antaranya stadium di Bukit Merbau Pasir Putih. Ia bagi memastikan negeri tersebut mempunyai stadium yang sesuai dan boleh memuatkan 15 hingga 20,000 penonton. Jadi kita lulus, rupanya bukan kekangan kekurangan di segi cash flow. Kos projeknya ialah RM2.56 juta yang luluskan. Kos projek kepada 6 komponen. Dan untuk tahun depan, satu peruntukan kecil lah disediakan, ya. Untuk RM5.5 tengoklah macam mana dulu, RM5.5 untuk Bukit Merbau sebagai permulaan. Ya. Beliau bercakap pada sidang media majlis penyerahan projek pembangunan semula Kampung Laut sebagai Kampung Pelancongan Warisan di Laman Warisan Serunding Tumpat Kelantan. Turut hadir Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Sri Nancy Shukri dan Menteri Besar Kelantan Datuk Ahmad Yaakob. Projek tersebut adalah salah satu inisiatif Kerajaan Persekutuan dan Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECRDC membangunkan sektor pelancongan Kelantan. Inisiatif RM500 sekali bayar kepada 70,000 imam, bilal, siak, noja, marbut, guru takmir dan guru kafa menerusi bajet 2022 disifatkan sebagai pengiktirafan besar kepada Barisan Harapan Institusi Islam. Ketua Jabatan Sejarah dan Tamadun Islam Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya, Profesor Dr. Muhammad Roslan Muhammad Noor berkata, ini menunjukkan keprihatinan kerajaan terhadap Barisan Harapan Ummah yang berperanan menyalurkan bantuan dan menjaga kebajikan karya ketika pandemik. Bila masjid dibuka, mereka memberikan pandangan-pandangan, mereka menasihati para jemaah supaya sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan. Dan saya merasakan bahawa pengiktirafan ini adalah satu pengiktirafan yang sangat baik dan sangat wajar.
Secara keseluruhan, bajet 2022 bertepatan dengan konsep keluarga Malaysia, keluarga sejahtera. Dan saya sendiri selaku buruh kafal berasa amat berbesar hati dan bersyukur dengan perkhabaran ini kerana saya kira jumlah RM500 itu adalah satu amount yang cukup besar dan kita tahu mungkin ada segelintir guru kafal yang agak terjejas semasa pandemik COVID-19 ini berlaku dan dengan bantuan ini mungkin sedikit sebanyak dapat membantu guru-guru kafal ini untuk meneruskan aktiviti harian mereka dengan sebaik mungkin. Usaha kerajaan untuk memberikan bayaran bantuan khas sebanyak RM500 sekali bayar kepada guru kafah, guru takmir, kaki tangan masjid amat harus dipuji kerana bantuan ini bukan saja diberikan pada tahun ini tetapi ia telah bermula dari tahun lepas. Usaha konsistensi kerajaan untuk mengekalkan bayaran ini pada tahun ini sangat-sangat murni, sangat-sangat harus dipuji. Persatuan Pengimport dan Peniaga Kenderaan Melayu Malaysia PKEMA menyokong insentif pemilikan kenderaan elektrik EV yang diumumkan kerajaan dalam pembentangan bajet 2022. Menurut Presiden PKEMA, Dato' Zainuddin Abdul Rahman, ia mampu merancangkan jualan kenderaan cekap tenaga. Namun bagi mengelak penjual mengambil kesempatan dengan mengambil keuntungan yang berlebihan, PKEMA mencadangkan agar kerajaan menentukan margin keuntungan atas jalan. Dan saya percaya dengan adanya insentif begini, harga kereta elektrik akan murah. Jadi murah sangat. Kalau penjual tidak mengambil kesempatan keuntungan yang besar. Kalau ada anak buat ini, ya itu saya kata tadi. Kalau boleh, biar kerajaan tentukan berapa margin dia. How many percent margin daripada kereta yang diimport tu. Manakala Naib Presiden PKEMA Raja Petra Marudin berpandangan tempoh 2 tahun yang diberi perlu dilanjutkan agar ia sejajar dengan program infrastruktur yang dirancang. Dalam pembentangan bajet 2022, kerajaan memberikan pengecualian sepenuhnya ke atas duti import, duti eksais dan cukai jalan bagi kenderaan elektrik EV di samping pengecualian cukai jalan sehingga 100%. Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia mengenal pasti 3 aspek yang perlu diberi fokus bagi menjamin kualiti capaian internet tinggi dan ekosistem perkhidmatan jalur lebar lebih baik di semua kawasan termasuk luar bandar. Menterinya Tan Sri Anwar Musa berkata ini meliputi penyediaan prasarana mencukupi bagi menjamin tahap penyampaian perkhidmatan jalur lebar dengan capaian internet 4G pada kelajuan sekurang-kurangnya 35 megabit per saat MBPS. Selain itu, aspek lain yang turut ditekankan adalah pengisian aplikasi untuk dimanfaatkan sepenuhnya oleh pengguna. Baru komplit ekosistem perkhidmatan jalur lebar negara dengan prasarana berkualiti, perkhidmatan 4G dan 5G yang mula kita perkenalkan dalam negara kita, kemudian mempunyai apa tu peranti-peranti yang sesuai dan dimampui oleh semua rakyat termasuk golongan paling miskin sekalipun. Kemudian yang lebih penting laginya adalah aplikasinya. Jadi saya ambil ini sebagai satu wholesome approach, satu pendekatan yang menyeluruh. Beliau menyatakan demikian selepas majlis penyerahan tablet Huawei MatePad 10 sumbangan Huawei Technologies Malaysia Sdn Bhd kepada 200 pelajar di Dewan Khatam Putra Cengal di Kateri. Terdahulu, beliau memaklumkan kerajaan merancang untuk menyediakan 1,000 pusat ekonomi digital keluarga Malaysia PEDI di seluruh negara menjelang akhir tahun depan. Banjir di Kedah, jumlah penduduk yang terjejas terus meningkat. Kota Setam menjadi daerah terbaru dilanda banjir dengan satu pusat pemindahan sementara PPS dibuka. Sehingga pukul 8 malam, 523 penduduk daripada 159 keluarga ditempatkan di 11 pusat pemindahan sementara PPS di Baling, Pendang, Kota Setam dan Pokok Sena. Ketua Bahagian Operasi Bencana Negeri Kedah, Kapten Pertahanan Awam Saifuddin Abdullah menerusi kenyataan memaklumkan PPS di daerah Kota Setar dibuka di Sekolah Kebangsaan SK Langgar. Ia melibatkan 20 penduduk dari 6 keluarga. 3 lagi daerah iaitu Baling dengan 7 PPS melibatkan 279 orang.
PPS terbabit ialah SK Tanjung Pari, SK Siong, Dewan Orang Ramai Banggol Drum, SK Titi Gantung, SK Tengku Putera, SK Pulai dan SK Kedah. Daerah Pokok Sena, 2 PPS iaitu Surau Permatang dan PPS Masjid Sungai Durian, 36 penduduk. Manakala pendang 1 PPS di Dewan Rakan Sukan Tanah Merah dengan 188 orang. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan menitahkan supaya jumlah jemaah untuk solat Jumaat bagi masjid-masjid dan surau-surau dengan kebenaran solat Jumaat di Selangor dinaikkan. Baginda bertitah demikian setelah meneliti data-data terbaru penularan wabak COVID-19 yang memperlihatkan statistik kematian harian telah turun kepada satu digit bagi Selangor. Titah baginda menerusi kenyataannya dimuat naik di Facebook Selangor Royal Official, contohnya Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah boleh menerima kehadiran sehingga 3,500 jemaah berbanding 2,000 jemaah ketika ini. Titah baginda lagi, masjid-masjid daerah dinaikkan kepada antara 700 hingga 1,000 jemaah bergantung kepada jumlah kapasiti masing-masing. Manakala masjid-masjid institusi pula ditambah kepada antara 500 hingga 1,200 jemaah, sementara masjid pengurusan antara 400 hingga 700 jemaah. Bagaimanapun, dengan kelonggaran terbaru ini, baginda dengan tegas mengingatkan para jemaah agar mengambil serius dan terus berhati-hati serta sentiasa mematuhi SOP yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan dan Jabatan Agama Islam Selangor ketika beribadat di dalam masjid. Pemergian Tan Sri Dr. James Jemut Masing satu kehilangan besar kepada seluruh Sarawak. Upacara penghormatan terakhir bagi mendiang Tan Sri Dr. James akan diadakan pada Rabu ini di Persatuan Gereja-Gereja Sarawak di Jalan Stampin' Off, Jalan Laksamana Kuching. Bagi sesi penghormatan terakhir untuk orang keramaan pula akan berlangsung pada pukul 8.30 pagi hingga 9.30 pagi, manakala untuk orang awam akan bermula pada pukul 9.30 pagi hingga 2 petang. Mendiang Tan Sri Dr. James akan dikebumikan di Nirvana Memorial Park di Jalan Siniawan Bau selepas selesai upacara penghormatan terakhir. Orang ramai yang ingin hadir memberi penghormatan terakhir dinasihatkan untuk berpakaian kemas selain perlu menjalani ujian Rapid Test Kit RTK Antigen. Bertemu kembali, 6 kluster baru COVID-19 dikenal pasti hari ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Hisham Abdullah memaklumkan 2 daripadanya kluster komuniti melibatkan negeri Selangor dan Kelantan. Manakala 2 kluster pendidikan tinggi di Negeri Sembilan dan Pahang, 1 kluster pendidikan lain di Pulau Pinang dan 1 kluster tempat kerja di Johor. Jumlah kluster yang telah tamat 5,343 kluster dan jumlah kluster aktif 428 kluster. 7 pusat sokongan sosial setempat PSSS dilancarkan khusus kepada kumpulan sasar seperti wanita, kanak-kanak, keluarga, warga emas dan OKU. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Seri Rina Mama Harun berkata, pusat sokongan sosial setempat PSSS ini diwujudkan bagi membantu menangani isu-isu psikososial dalam kalangan masyarakat keluarga Malaysia. Setempat untuk Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat ini kita cadangkan adalah 3 secara premis, iaitu statik, iaitu di negeri Kelantan, Selangor dan juga Johor, dan 7 secara mobile. Ya, dan alhamdulillah dalam belanjawan baru-baru ini juga ada penambahan untuk bajet sebanyak 4.5 juta yang akan kita gunakan juga untuk menambah baik pusat sokongan sosial setempat ini dan kita.
Ini merupakan satu inisiatif Yayasan Kebajikan Negara YKN dengan memberikan penyediaan perkhidmatan kaunseling secara bersemuka atau dalam talian, khidmat nasihat, intervensi serta khidmat perlindungan sementara. Pusat Sokongan Sosial Setempat PSSS ini menjadi pusat rujukan setempat bagi mereka yang membuat aduan terutama berkaitan masalah psikososial. Dato' Serina Harun melancarkan Pusat Sokongan Sosial Setempat PSSS bergerak di Pusat Penjaja Taman Putra Perdana. Fama akan terus membantu rakyat mendapatkan bekalan makanan dengan harga yang berpatutan. Justru, Fama menggerakkan program penjualan My Rakyat di hampir 300 lokasi di seluruh negara. Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan Fama, Dato' Muhammad Mustafa Awang berkata, kerajaan memahami perasaan rakyat yang terhimpit akibat penularan wabak COVID-19. Program penjualan My Rakyat dapat membantu rakyat mendapatkan komoditi segar seperti buah-buahan, sayur-sayuran termasuk barang keperluan dapur serta produk industri makanan. Apa ni, penduduk setempat sudah semestinya terkesan dengan penularan wabak COVID. Jadi dengan adanya program My Rakyat ini, usahawan telah memasarkan dengan harga yang berpatutan. Kebanyakan tu jualan terus pada ladang. Beliau merasmikan program My Rakyat yang dianjurkan di Pasar Pagar Buluh di Sungai Ara. Untuk rekod sebanyak RM2.2 juta nilai jualan direkodkan menerusi program My Rakyat untuk tempoh 9 bulan pertama tahun ini. Fama mensasarkan jualan sehingga RM3.0 juta tahun ini susulan pembukaan semua sektor ekonomi. Stesen-stesen radio RTM perlu lebih kreatif dalam menarik lebih ramai pengiklan sekaligus meningkatkan hasil tajaan masing-masing. Ketua Pengarah Penyiaran Dato' Ruzin Idris berkata pendekatan itu perlu sentiasa berubah dan bergerak seiring dengan peredaran masa. Stesen radio Kelantan FM antara yang boleh dijadikan penanda aras bagi stesen-stesen radio RTM yang lain. Ini kerana stesen itu berjaya meningkatkan hasil pendapatan iklan walaupun ketika negara berdepan pandemik COVID-19. Dan dalam konteks ini, apa yang saya harapkan mungkin Kelantan FM wajar dijadikan sebagai benchmark lah bagi stesen lain bagaimana untuk memperolehi ataupun meningkatkan hasil tajaan atau penjualan iklan masing-masing. Beliau menyatakan demikian selepas mengadakan lawatan kerja ke Jabatan Penyiaran Kelantan di Wakaf Cekyeh, Kota Baru. Program Info Mobile at Japan 2.0 peringkat negeri Selangor melabuhkan tirainya selepas menjelajah ke semua 9 daerah. Program ini sebagai usaha menyampaikan maklumat mengenai konsep keluarga Malaysia yang diperkenalkan Perdana Menteri baru-baru ini. Program penutup berlangsung di Malakat Mall. Saya berjaya. Menurut Pengarah Jabatan Penerangan Negeri Selangor, Ali Suhaili, program Info Mobile at Japan ini telah bermula sejak Januari. Namun, kini lebih dipergiatkan agar penduduk Selangor memahami konsep keluarga Malaysia. Nah, untuk program di Sepang ini adalah program yang terakhir untuk Jabatan Penerangan bagi bulan tahun ini. Dalam program seumpama ini, kami lebih berusaha untuk mewawarkan konsep baru yang dikemukakan oleh kerajaan pada hari ini, iaitu keluarga Malaysia, agar rakyat di seluruh negara khususnya di Sepang ini lebih memahami apa sebenarnya keluarga Malaysia itu sendiri. Dari sudut konsepnya ialah kita tahu keluarga Malaysia itu ialah satu sebuah keluarga yang harmoni, sejahtera dan sebagainya. Tetapi secara mendalamnya ialah keperluan kita untuk memahami kebersamaan, kepelbagaian, untuk memastikan kita terus berganding bahu dalam apa juga program dalam konsep keluarga Malaysia. Majlis sempurnakan oleh Adun Dengkel Adif Shan Abdullah. 7 suspek termasuk sepasang suami isteri dicekup dalam 4 serbuan di Johor Bahru antara 21 hingga 28 Oktober lalu. Turut dirampas 115.1 kilogram syabu bersama ketamin, pil ekstasi, dadah mushroom, pil yaba dan ramen 5 bernilai RM4.2 juta. Pengarah JSJN Dato' Razaluddin Hussein berkata kesemua tahanan berusia lingkungan 39 hingga 48 tahun dan disyaki aktif sejak lebih setahun lalu. Dadah yang dipercayai diperoleh dari negara jiran dibungkus di Johor Bahru sebelum diedarkan ke pasaran antarabangsa dan tempatan.
kita telah pun melucutkan harta iaitu berupa kenderaan, 5 buah kenderaan, ada 11 akaun yang kita sis, mata wang, wang tunai Malaysia, barang emas berjumlah lebih kurang RM689,601. 6 daripada suspek didapati positif dadah dan mempunyai rekod jenayah. Seorang pemandu e-hailing dan pekerja kilang mengaku bersalah di Mahkamah Magistrate Pontian, Johor atas pertuduhan terlibat kegiatan pinjaman wang tidak berlesen 22 September dan Isnin lalu. Tertuduh Muhammad Fakrul Faiz Pemano, 32 tahun dan Rizwan Idham Abdullah, 26 tahun membuat pengakuan di hadapan Magistrate Nur Azwin Abdul Muati. Bagi pertuduhan pertama, kedua-dua tertuduh didakwa bersama-sama menyimpan cat merah dan nota ugutan kepada peminjam Isnin lalu. Manakala untuk pertuduhan kedua, Muhammad Fakrul didakwa membantu menjalankan pemberi pinjaman wang tidak berlesen dengan membuat kutipan kepada peminjam 22 September lalu. Kesalahan dilakukan di Taman Bayu Puteri, Johor Bahru dan Taman Gunung Pulai, Kulai, Johor Bahru. Pendakwaan dibuat pegawai pendakwa Patricia Shadalin Jari manakala tertuduh diwakili peguam Nur Syuhadah Mahzan. Mahkamah menetapkan jaminan sebanyak RM3,000 seorang dengan seorang penjamin. Kes didakwa mengikut Seksyen 29 AA Akta Pemberi Pinjaman Wang 1951 Pindaan 2010 dan boleh dihukum mengikut akta yang sama. Sebutan semula kes 15 November depan. Sukan kita mulakan dengan khabar gembira. Skuad bawah 22 tahun Malaysia akhirnya berjaya mengotakkan janji untuk layak ke pusingan akhir kempen Piala Asia bawah 23 di Uzbekistan tahun depan selepas seri tanpa jaringan dengan Thailand pada asi terakhir kumpulan kempen kelayakan di Ulaanbaatar, Mongolia. Pagi tadi, keputusan itu menyaksikan skuad kendalian Brad Maloney memenangi tiket automatik sebagai juara kumpulan J setelah mengumpul 7 mata, hasil 1 seri serta 2 kemenangan ke atas Laos dan Mongolia 1-0 sebelum ini. Laporannya bersama Azizi Harun. Baik, kali ini hantaran 1-2. Meskipun menjalani persiapan dalam tempoh yang singkat, skuad muda negara berjaya mempamer prestasi membanggakan dalam kempen kelayakan di Mongolia ini. Menang tipis 1-0 ke atas Laos dan tuan rumah Mongolia pada 2 aksi awal membuktikan potensi sebenar yang ada pada barisan pemain muda negara. Misi layak secara automatik akhirnya tercapai pagi tadi selepas Malaysia berjaya mengikat Thailand yang dilihat sebagai antara pencabar utama kumpulan J. We expected Thailand were a tough opponent. It was a very challenging match for our players, but at the end of the day, these group of boys have done extremely well in this tournament. Didn't concede one goal in the whole tournament, and they basically proved the difference today. Yeah, look, I've said it to the group, we've gotten better as time has gone on. We've gotten better and better, you know, each day, each week, each match that we've played. The performance has been excellent and improved all the time, so I think there's a lot of upside for this group. Dalam kempen ini, 2 gol yang dihasilkan pemain sayap Terengganu FC 2 Muhammad Nur Azfa Fikri Azhar ketika menentang Laos dan Mongolia jelas menjadi azimat utama skuad negara. Namun, kejayaan itu juga dibantu dengan kekebalan kubu pertahanan khususnya penjaga gol Muhammad Azri Ghani yang menjadi benteng terakhir sekaligus memastikan Malaysia menamatkan saingan tanpa dibolosi sebarang gol. Syukur Alhamdulillah, budak-budak ni bagi kerja yang cukup bagus. Saya puas hati dengan 1-3 clean sheet, bukannya mudah. Syukur Alhamdulillah, abang. Itu je lah, abang. Saya gembira sangat. Pemerhati sukan pada awalnya mempersoalkan kemampuan anak-anak buah Brad Maloney sewaktu mereka tiba di sini. Namun perjalanan yang jauh, cuaca yang sejuk dan keadaan padang yang mencabar telah berjaya mereka lalui dengan memungut 7 mata berharga untuk melayakkan mereka ke pusingan akhir secara automatik. Tahniah kepada pasukan kebangsaan bawah 22 tahun. Azizi Harun bersama juru kamera Syaruniza Mufid, Ulaanbaatar, Berita RTM.
Peruntukan RM10 juta bagi program latihan atlet para negara merupakan satu pengiktirafan besar atas sumbangan dan pengorbanan mereka terhadap Malaysia. Juara badminton Sukan Paralimpik Tokyo 2020, Shah Ling Hao berkata peruntukan itu juga amat signifikan bagi merealisasikan misi memburu kilauan pingat di temasya Paralimpik Paris 2024 nanti. Justeru peruntukan itu disifatkan Liak Ho sebagai tepat pada masanya bagi mewujudkan lebih ramai pemain berpotensi yang mampu menyinar di temasya itu nanti. Mereka boleh ada satu apa development, saya rasa boleh buat pembangunan program di setiap-setiap negeri itu untuk mencari bakat-bakat sukan tertentu lah. Saya rasa ini adalah satu permulaan yang agak bagus. Peruntukan termasuk bagi menganjurkan Liga Sukan Orang Kurang Upaya juga dilihat sebagai satu langkah tepat. Mereka ada tournament yang sangat konsisten di negara kita. Mereka boleh bertanding, mereka boleh maintain konsistensi mereka. Liak Ho memenangi pingat emas acara persorangan di temasya Paralimpik Tokyo 2020 selepas menewaskan musuh ketatnya Deva Anri Musti dari Indonesia 21-17, 21-19 dalam aksi final. Berita tengah malam berakhir di sini. Pastikan anda lakukan ujian kendiri COVID-19 sebelum perjalanan merentas negeri. Yang sahih di berita RTM, saya Mohd Syah Musa. Salam hormat dan selamat malam.